Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan satu resepi simple iaitu popiah nesto dan sesuai untuk dibuat pada hari raya ini. Ini adalah bahan-bahannya. So, stay tune guys. Pertama, mestilah kita menggunakan kulit popiah dan Cabi pilih yang bersaiz besar agar senang untuk kita gulung kejap lagi ya. Kalau nak guna popiah yang besar kecil tu agak susah lah. Okey, confirm lah kita perlukan nestum. Nestum ni Cabi akan menggunakan sebanyak 2 cawan mengikut sukatannya. Dan juga Cabi menggunakan holik dan sukatannya sebanyak 1 cawan. Juga gula pasir sebanyak 1 cawan. First, kita perlukan mangkuk dan masukkan dalam 1 sudu besar tepung gandum dan dicampur dengan sedikit air. Tujuannya adalah tepung gandum ni untuk kita buat sebagai bahan pelekat agar gulungan popiah kita nanti tu tak terbuka ya. Jadi terpulang, ada setengah orang buat jenis pekat dan ada setengah tidak. Kita buka dulu kulit popiah kita ni. Dalam proses nak membuat popiah nestum ni, waktu nak proses menggulung tu, pastikan popiah ni ditutup di bawah bahan ataupun dalam erti katanya tidak terdedah dengan udara lah. Kalau tak, dia akan jadi keras ya. Okay, kita akan ambil satu persatu. Dan Cabi menggunakan lidi terpulang kepada kawan-kawan nak gunakan apa pun tak apa, tetapi untuk menggulung ni pastikan ada satu ruang kecil lah agar kita mudah nak tarik lidi tu nanti ya. Dan sekarang kita gunakan tepung gandum dan kita sapu macam ni agar dia tak terbuka gulungan tu nanti. Okay, kita akan ulang proses ni sampai habis. Okay, sekarang Cabi akan kisarkan gula. Kita kisarkan satu persatu gula dan juga nestum. Okey. Sediakan sebuah bekas. Kita akan masukkan kesemuanya, iaitu gula, 2 cawan nestum yang sudah dikisar halus dan juga 1 cawan holik. Kita akan gaulkan dia sehingga dia sebati dan kita ketepikan dia. Okey, sekarang proses untuk kita potong. Cabi potong secara menyerong dalam 1 inci. Terpulang pada kawan-kawan nak potong macam mana pun tak apa, nak panjang ke, nak pendek ke, up to you. Okey. Sekarang dah siap semua potongan. Okey. Sekarang jom tengok Cabi masak. Untuk menggoreng popiah ni, kita perlukan minyak yang banyak dan juga pastikan minyak itu betul-betul panas. Okey. Okey, sekarang minyak dah panas. Boleh kita masukkan popiah kita. Semasa proses nak menggoreng ni, pastikan kita perlahankan sedikit api agar dia tidak mudah hangit ya. Sebab popiah nestum ni dia agak mudah cepat masak. Okey, jadi kita akan goreng dia agak-agak kekuningan tu. Kita boleh angkat. Jangan terlampau garing sangat. Agak dia kuning saja. Just nice macam tu. Dan dia akan jadi lebih rangup dan rapuh. Okey, step yang seterusnya
Kita akan masukkan popiah yang kita goreng tadi ke dalam sebuah mangkuk. Pastikan popiah tu masih panas ya. Dan kita masukkan bahan yang kita kisar tadi ke dalam popiah kita. Dan kita akan gaulkan dia sehingga sebati. Mudah saja kan? Resepi ni menggunakan 4 bahan saja. Tengok. Inilah teksturnya. Alhamdulillah, dah pun siap. Resepi popiah nestum yang mudah, rangup, ringkas dan sedap. Sesuai untuk dijadikan kuih muih di hari raya. Selamat mencuba ya. Sekiranya anda suka dengan video dan resepi ini, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Dan jangan lupa tekan butang loceng agar anda tidak terlepas tentang update terbaru dari Cabi Cooking. Sehingga kita berjumpa di next video. Assalamualaikum.